Ready. Ready. Eight, five, eight, six, nine, seven. Say again. 2, 9. Four. Say again. 1, 0. Three, four. Three, seven. Say again. 3, 1. 3, 1. 3, 1. 2, 4. 0, 9. 4, 3. 2, 5. Stay in. 2, 3. 0, 0. 4, 2. 4, 9. 1, 8. 4, 6. 3, 3. 3, 0. 1, 9. 1, 9. 0, 2. 3, 9. 1, 4. No. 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 7, 8. Stay in. 1, 3. 0, 5. No. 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 3, 6. 5, 2. 8, 7. 7, 6. 7, 7. 9, 8. 8, 1. 7, 4.
Stay in. 5-9. 7-3. 9-5. 6-3. 5-7. 5-0. 9-1. 5-5. 9-3. 9-2. GoPro? No, get out of here. Hey, hey, get out of here. A2. 6-1. Ready. 2-1. 8-3. 2-3. 3-0. 0-9. 1-8. 1-9. 0-7. 9-5. 7-5. 9-0. 9-4. 8-3. 9-1. 1-8. 5-5. 6-5. 0-3. 0-2.
big end. It's 4.9. 2.4. Two, nine. Four, eight. Three, two. 0.7. Stay in. 0.1. 5.5. 0.8. 6.3. 6.3. 6.3. 5.6. 7.6. 4.1. 1.6. 1.6. 2.0. 3.3. 4.6. 0.3. 4.2. 9.0. 4.7. 4.7. Oh shit. 1.1. 1.1.
stay in. 4 or 5. 8 or 5. Stay in. 6-1. 6-6. 7-8. 8-3. 9-8. 9-3, 6-5, 7-6, 7-6, 7-6, 8-2. 1-4. 1-4. 3-4. 2-4. 6-in. 3-3. 2-6. 6-in. 0-4. No. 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 0-8. 2-9. 4-6. 4-6. 4-6. 0-2. 2-7. 0-7. 1-0. 1-0. 1-5. 5-3. 1-6. 1-6. 0-9. 8-9. 9-3. 9-3. 8-4. 9-2. 6-7. 5-2. 9-4. 5-4. 7-0. 9-9. 7-4. 9-5.
8-3. Say again. Ready. Say again. 1-0. One five. 0-0. 0-6. 1-2. 3-5. 3-1. Say again. 0-9. 2-5. 4-8. 1-6. 4-9. 7-0. 2-6. 9-5. 7-5. Say again. 5-1. 3-2. 0-7. 6-7. 2-8. 7-5. 3-9. 9-9. 8-3. 5-6. 5-6. 5-3. Say again. 4-5. 9-6. 9-6.
6-2. Five, nine. Zero, nine. Zero, two. Four, seven. Zero, eight. Zero, seven. Three, two. Two, one. Three, two. Say again. Two, three. Two, three.